Oh my god! Wow! Satu rakaman video memaparkan gelagat seekor tikus sedang menikmati hidangan ayam di sebuah restoran viral di media sosial sehingga mengundang pelbagai reaksi netizen. Video yang dimuat naik seorang pengguna Twitter itu tular dan setakat ini telah mencecah lebih 700,000 tontonan. Menerusi video, kelihatan seekor tikus bersaiz besar sedang memakan hidangan ayam goreng yang tersedia di restoran terbabit. Tidak dapat dipastikan lokasi restoran berkenaan, namun, menurut posting terbabit, dipercayai ianya di sebuah restoran mamak. Sementara itu, pihak KKM menerusi Twitter turut mengambil maklum akan video tular terbabit dan memohon diberikan maklumat lanjut mengenai video tersebut.